يضيق صدرك في الحادث يهون. الله المقدر والعالم شؤون، لا يكثر همك ما قدر يكون. يا قلبي تنبه واترك المجون، قد ضمنت تعالى بالرزق القوام، في الكتاب المنزل نور للأنام. فالرضا فريضة والسخط حرام، والقنوع راحة والطمع جنون، لا يكثر همك ما قدر يكون. أنت والخلايق كلهم عبيد، والإله فينا يفعل ما يريد. همك واغتمامك ويحك ما يفيد، القضاء تقدم فاغنم السكون، لا يكثر همك ما قدر يكون. الذي لغيرك لا يصل إليك، والذي قسم لك حاصل لديك. فاشتغل بربك والذي عليك في فرض الحقيقة والشرع المصون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. قال المؤلف الإمام العلامة الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ في كتابه مزن السكينة والسكون، شرح قصيدة لا يكثر همك ما قدر يكون للإمام القطب الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد، نفعنا الله بهما وبعلومهما في الدارين آمين، إلى أن قال رضي الله عنه: أنت والخلائق كلهم عبيد. Kamu, yakni di sini kamu merujuk kepada pembaca, kepada kita semua manusia. Wal khalaiq, dan seluruh makhluk, baik itu jin, baik itu hayawan, baik itu tumbuh-tumbuhan, baik itu udara, baik itu bumi, baik itu planet. Anta wal khalaiq kulluhum abid. Semua adalah hamba. Kepada siapa hamba? Liwahidin ahad, kepada yang Maha Esa. Fardin samad, yang maha menjadi tumpuan akan segala keperluan hamba, yaitu Allah. Ilahin hayyin qayyum la syarika lahu wa la mithla lahu wa la nadhira lahu wa la shibha lahu, laysa kamithlihi syai'un wa huwa as-sami'ul basir. Fa khairuka fil khudu'i li jalalihi. Sebaik-baik kamu, yakni karena kamu ini adalah makhluk kepada Allah, sebaik-baik kamu pada Allah adalah yang tunduk kepada keagungannya.
wa sa'adatuka fi rahmatihi wa iqbalihi, dan kebahagiaanmu itu terletak pada rahmatnya Allah dan curahan pemberian Allah kepada kamu. Wa fauzuka bifadlihi wa nawalihi, dan kejayaanmu di dalam meraih kelebihan dan pemberian daripada Allah. Wa sa'adatuka fi iqamatil ubudiyyatilah, kesenanganmu itu terletak pada pengabdianmu pada Allah Subhanahu wa taala. Wa sidqil mahabbati wal walah faghnam tahsil haqa'iq as-sa'adah bi adabin ma'a alimil ghaib wasyahadah. Bila demikian kondisi seorang hamba kepada Tuhannya, tunduk, patuh, mengabdikan diri, maka kebahagiaan itu akan diraih dengan hamba tadi beradab kepada Allah Subhanahu wa taala yang Maha mengetahui akan segala-galanya. Wa tamamul khusyu' wa sihhatur ruju' ila al-'ali as-sami' wal 'azim al-badi'. Da' al-awham wal khayalat, tinggalkan apa yang menjadi khayalan pada diri kamu. Fa inna izzataka wa syarafaka fi idraki ubudiyyatika li rabbil ardi was samawati wakhruj min al-awham al-kalam wa qati bil imam wa ahsin al-i'timam fa innahu khairul anam habibu ilahikal malikil allam yahabu rabbuka mahabbatahu liman iktada bihi wa yatawalla bi inayatihi man sa'a fi darbihi. Untuk meraih kebahagiaan dengan kita beradab kepada Allah, itu dapat dipelajari, diketahui adab tersebut daripada cara ubudiyah, pengabdian, junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebaik contoh di dalam beradab kepada Allah Subhanahu wa taala. Ikutlah kepada dia, kata penulis, maka kamu akan dibantu untuk diberi kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Anta wal khalaiq kulluhum 'abid. فأقم العلاقة على إحسان بالعبيد من أجل سيدهم. Kalau kita menyadari bahwasanya kita adalah hamba kepada Allah, maka hubungkanlah diri kita sebagai hamba dengan Allah dengan ihsan. Wawali awliya'ahu tafuz biwalaihi. Muliakan sesiapa yang dimuliakan oleh Allah daripada kalangan para awliya'nya. Wa adi man khalafahu inadan min khalqihi bi'adawatillahi lah. Dan bermusuhlah kamu dengan sesiapa yang dimusuhi oleh Allah daripada hamba-hambanya. Iblis, syaitan, hawa nafsu, orang-orang yang mengajak kemungkaran. Hadha musuhnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Musuhilah mereka disebabkan oleh kerana permusuhan Allah kepada mereka. yakni bermusuh dengan orang-orang yang mengajak kemungkaran disebabkan oleh kerana mereka itu musuhnya Allah. Kenapa jadi musuhnya Allah? Sebab mereka propaganda mungkar sementara Allah mempropagandakan al-ma'ruf. Syaitan mempropagandakan al-munkar, bertentangan dengan propagandanya Allah, bertentangan dengan kehendaknya Allah. Yang memperjuangkan propagandanya syaitan, maka dia menjadi musuh kepada Allah karena syaitan adalah musuhnya Allah. Seperti mana juga mempropagandakan kebaikan yang ada pada para aulia, karena propaganda kebaikan itulah yang menjadi tujuan Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan hambanya. Jadi terdapat dua propaganda, propaganda kebaikan dan propaganda kemungkaran.
yang mempropagandakan kebaikan mereka adalah para aulia. Dan yang mempropagandakan kemungkaran mereka adalah penulung syaitan. Maka anta wal khalaiq kulluhum abid fala tattakhidh minhum arbaban bitasrihin wala kinayatin. Janganlah kamu menjadikan selain daripada Allah sebagai Tuhan, baik secara terang-terang atau secara simbolik. Wala bizahirin wala bibatin. Janganlah menjadikan bersama dengan Allah Tuhan yang lain dengan kamu tampakkan atau kamu sembunyikan, yang disimpan dalam hati. Wala tudahin minhum ahadan fi dinih. Dan janganlah kamu tudahin. Tudahin ini orang yang dia ingin menjaga perasaan orang lain. Itu mudahanah. Tetapi dalam hal ehwal agama, maka dalam hal ini tiada kompromis. Jangan karena menjaga perasaan orang yang digadaikan itu adalah agama. Jangan karena menjaga perasaan atau kedudukan jawatan seseorang, agama menjadi gadaian. Sehingga untuk menjaga perhubungan dengan fulan, dengan fulan berjabatan, dengan fulan yang menjadi bos, fulan menjadi CEO, fulan yang menjadi ketua, untuk menjaga hubungan dengan fulan tu agama yang digadaikan. Katanya jangan la tudahin minhum ahadan fi dinih. Jangan ada apa-apa sikap untuk menjaga perasaan yang menggadaikan agama. Qulil haqqa walau kana murra. Katakan yang benar walaupun pahit. Faham dong? Wala tatruk syai'an min amrihi wala taqtahim syai'an min nahyihi wa zujrih wa li ajli ahadin minhum. Jangan kamu tinggalkan apa yang patut kamu lakukan daripada perintah Allah, dan janganlah kamu langgar apa yang dilarang oleh Allah semata-mata untuk menjaga perasaan seseorang. Biasanya ini kalau antara bawahan dengan atasan. Anak tak boleh jaga perasaan orang tua dengan menggadaikan agama. Demikian juga suami tak boleh menjaga perasaan istri dengan menggadaikan agama. Istrinya tak pakai tudung. Kalau ditegur, takut istrinya marah. Jadi apa dia buat? Tak apalah, kasihan dia. Nanti kita doakan. Tegur dulu, bagi tahu dulu, nasihat dulu, bagi tahu hukum hakamnya dulu. Nanti dia bagi tahu, dia pun tinggalkan aku. Macam mana? Paham dong? Tidak ada menjaga perasaan sesiapa kalau menjaga perasaan itu agama yang tergadai. Paham dong? Ini tak boleh ini. Dalam hukum tak boleh. Tak apa, kita ambil tu kursi dulu. Jawatan tu kita ambil dulu. Kita sekarang senyap dulu, tak apa. Tak ada tak apa dalam hal agama. Kalau salah, salah. Tak boleh nak ditunggu, nak bagi tahu pada tahun 10 tahun hadapan untuk bagi tahu benda itu salah. Oleh hadza dalam hadis Nabi Muhammad SAW menceritakan tentang akhir zaman dan fitnah yang berlaku. Katanya tanda-tanda fitnah yang berlaku di akhir zaman, katanya yabi'u dinahu bi'aradin minad dunya. Orang akan menjual agama dengan sedikit yang hina daripada keduniaan. Faham tu? Menjual agama itu bukan hanya
menjual agama, bukan barang untuk jual belikan, tapi menunjukkan prinsip agama, hukum hakam agama. Jadi macam mana dijual belikan? Tengok dulu hukum ini. Kalau halal aku dapat sekian, kalau haram aku tak dapat, baik aku halal sajalah. Dicari hukum yang agaknya boleh mendapatkan keduniaan. Sehingga orang pun akan tak apalah kita pecah amanah pun khianah, tak apa. Nanti kita bertaubat. Kita tipu, kita rasuah, nanti kita pergi haji. Kita buat ambil tak apa percentage daripada ini. Melalui fulan. Falhasil bawah meja, atas meja, bawah kursi, atas kursi. Nanti kita taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadza bahagian daripada orang yang menjual agama untuk keduniaan. Yabi'u dinahu bi'aradin minad dunya. Seorang hamba kepada Tuhan tidak akan berbuat demikian. Dia tahu tanggungjawabnya kepada Allah, dia sebagai hamba yang patuh dan taat. Allah kata haram, haram. Allah kata jangan buat, jangan buat. Tak payah nak cari helah, dalil sana, dalil situ, nak ubah sunnah, ubah situ. Yang salah, salah. Yang haram, haram. Kalaupun terlanggar juga melakukan perkara yang haram, diakui perbuatan itu haram. Jangan cari sebab itu nak kata halal. Faham dong? Hadza seorang hamba hanya patuh kepada Tuhan, tidak boleh menjaga perasaan orang dengan menggadaikan perintah Tuhan. Fa kulluhum abid wa huwa sayyid. Semua makhluk yang tuan dan Tuhan hanya satu, Allah Subhanahu wa taala. وهو الملك وهو الإله وهو الرب وهو القيوم عليهم والقاهر فوقهم جل جلاله أنت والخلائق كلهم عبيد فانظر منهم من أحب أن تكون معهم فكن معهم وانظر منهم من شرع لك أن تطيعهم فأطعهم وانظر منهم من شرع أن تخالفهم فخالفهم وانظر منهم من شرع لك أن تقاتلهم فقاتلهم وانظر إلى ما شرع لك من رحمة الجميع وتمنى الخير لهم فاتصل بالرحمة ذي الجاه الوسيء صلى الله عليه وسلم عبده المصطفى محمد وارحم برحمته من أرسل رحمة إليهم وهم العالمون. Hadza sikap seorang hamba kepada Tuhannya. Sami'na wa ata'na. Apa yang disuruh oleh Allah dan Rasulnya, ikut. Disuruh perang jihad, kita jihad. Dalam jihad membawa rahmah. Untuk berbuat baik, berbuat baik. Disuruh taat, taat. Disuruh buat, buat. Sebab ini syariat. Bukan hasil kerja daripada buah fikiran sesiapa. Bukan hasil tafakkur. Syariat datang daripada Allah Subhanahu wa taala, sudah ready, melebihi daripada keupayaan manusia untuk membuat satu undang-undang yang membawa kebahagiaan, tidak dapat menandingi daripada undang-undang dan syariat yang dibawa oleh Nabi Muhammad dari Allah Subhanahu wa taala. Sikap seorang hamba menerima syariat tersebut dan melaksanakannya. Anta wal khalaiq kulluhum abid فلا تلقي باللائمة على أحد منهم في قليل ولا كثير إلا فيما شرع لك مما آتاهم من قدرات واستطاعات وإرادات ومشيئات واختيارات فتعمدوا صرفها إلى غير مرضاته واعلم أن من وراء كل ذلك ما يستحقون من اللوم أو إقامة الحد حكمة من حكم الواحد الأحد فتأدب. Menjadi seorang hamba kepada Tuhan adalah menggunakan segala apa yang diberikan oleh Tuhan, baik itu kemahiran, baik itu kekuatan, baik itu keinginan, baik itu pilihan. Segala yang diberi oleh Tuhan, bila digunakan dengan sengaja
pada tempat yang tidak diridhai oleh Tuhan, maka ketahuilah bahwasanya hamba tadi mesti dijatuhi hukuman karena melanggar kepada perintah-perintah Tuhan, menggunakan apa yang diberi oleh Allah bukan untuk mencari ridhonya Allah. Justru mencari murka Allah dengan melanggar apa yang diperintah oleh Allah melalui pemberian yang diberi oleh Allah. Seseorang diberi kekayaan digunakan untuk pembaziran. Yang memberi kekayaan kepada dia Allah. Yang suruh berbuat baik dengan kekayaan adalah Allah. Kenapa dia gunakan pemberian Allah untuk hal yang menyebabkan Allah murka kepada dia? Allah bagi kepadanya akal fikiran sehingga mahir dalam berbagai macam bidang. Mahir dalam IT tapi digunakan untuk scam, untuk tipu orang, untuk curi bank number account orang lain, untuk didapat curi daripada situ. Apa sebab? Dia pakar dalam IT. Allah bagi kepada dia kepakaran dalam IT untuk curi duit orang ke? Kiaskan dengan kemahiran dan juga kelebihan yang lain diberikan oleh Allah. Gunakanlah apa yang diberi oleh Allah mencari ridha Allah. Wabtaghi fima ataqallah ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Tuntutlah daripada apa saja yang diberi oleh Allah adalah untuk meraih ridha daripada Allah. Fa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Berbuatlah kamu ihsan kepada sesiapa, termasuk kepada dirimu, seperti mana Allah berbuat ihsan kepada kamu. Sikap seseorang yang menghargai ihsan daripada Allah akan menggunakan ihsan itu kepada makhluk Allah yang lain. Bukan justru mendatangkan kemudaratan dengan ihsan yang diberi oleh Allah. Gunakan kemahiran untuk hal yang bermanfaat, bukan untuk merugikan. Gunakan skill yang diberi oleh Allah untuk hal yang bermanfaat, bukan untuk memudaratkan. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Berlaku kerosakan di daratan dan juga di lautan disebabkan perbuatan manusia. Sungai kotor, manusia punya ulah. Ya kan? Berlaku banjir besar disebabkan air turun daripada gunung. Yang potong pokok di atas gunung juga manusia. Berlaku kerosakan atau keracunan pada air sungai ataupun lautan. Manusia yang buang bahan-bahan kimia di situ sehingga merosakkan, membunuh ikan dan merosakkan kulit orang yang mandi di laut. Sehingga manusia menggunakan ihsan daripada Allah subhanahu wa ta'ala dengan merosakkan. Ihsannya Allah itu digunakan untuk merosakkan manusia. Yang menggunakan siapa? Manusia sendiri. Allah sudah berbuat baik. Sepatutnya digunakan kebaikan Allah untuk kita sharing kebaikan itu dengan makhluk yang lain. Bukan justru merugikan kepada makhluk yang lain. Faham dong? Hada sikap seorang hamba yang mengambil daripada Allah subhanahu wa ta'ala apa yang dikehendaki untuk ditunaikan pada makhluk-makhluk Allah yang lainnya. Oleh sebab itu dikatakan al-khalqu kulluhum iyalullah fa ahabbuhum ilallahi anfa'uhum li'iyalih. Semua makhluk itu perlu kepada Allah. Yang paling disenangi oleh Allah adalah yang paling banyak mendatangkan manfaat kepada makhluk yang lain. Kata Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, Sayyidina Umar bin Khattab mengatakan, aku risau kalau ada keledai tergelincir, aku risau akan disoal kenapa tak dibuat jalan khas untuk keledai supaya tak tergelincir. Karena kalau ada laluan jalan yang dilalui oleh keledai sehingga tergelincir karena licin atau karena jalannya tak elok, jalannya rosak sehingga kaki keledai boleh sakit, boleh tergelincir, boleh jatuh, aku khawatir disoal. Hatta laluan untuk keledai pun juga difikirkan. Bukankah ini bahagian daripada memahami arti menegakkan
hukum hakamnya Allah sehingga semua yang ada di atas muka bumi ini selamat, hatta binatang pun juga. Faham tak? Dengan demikian kita mendapati bagaimana Islam merangkumi pada undang-undangnya hatta kepada binatang. Ketika dalam satu peperangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat ada seekor burung yang terbang mendekati Nabi sambil mengeluarkan suaranya. Kata Nabi mengatakan, "Man faja'a hadza?" Siapa yang telah menyebabkan burung ini susah hati, yakni burung itu sedang menetaskan telurnya di satu tempat. Telurnya itu diambil oleh sahabat, mungkin untuk dimakan, mungkin untuk dimanfaatkan. Burung itu terbang kembali ke tempatnya, telur tak ada. Dia pun pusing. Dilarang oleh Nabi SAW, kembalikan telurnya. Siapa yang bikin susah dengan burung ini? Perasaan burung pun diberi perhatian. Sebelum adanya hak-hak penjagaan binatang pun sudah ada di dalam syariat agama kita merangkumi hal yang sedemikian. Faham dong? Ada Nabi bercerita, ada seorang di surga berjalan dengan begitu dahsyatnya, yakni berjalan dengan begitu gahnya. Katanya, ditanya, apa amalan kamu sehingga kamu boleh mendapatkan kenikmatan yang luar biasa ini dalam surga? Ya, dahulu saya di dunia melihat ada dahan pokok yang jatuh keluar yang boleh mengganggu orang lalu lalang di situ, maka saya potong dahan itu supaya tak mengganggu orang lalu. Perbuatan itu dicatat sebagai amalan yang memasukkan dia ke dalam syurga. Apa sebabnya? Menjaga hak perjalanan. JPJ. Hak jalan raya pun publik. Jalan publik itu ada haknya yang perlu untuk dijaga. Sebelum adanya agensi yang mengurus jalan raya, panduan-panduan itu ada dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katanya, kamu jangan melakukan sesuatu yang menyebabkan kamu dilaknat oleh orang. Apakah perbuatan itu? Orang kalau buang air kecil atau buang air besar di tempat orang borak-borak. Yakni tempat yang menjadi publik, orang sembang-sembang. Baik itu tempat kalau sekarang bus station ke, atau itu pondok-pondok untuk orang duduk sembang-sembang di situ ke, RNR ke, apa saja yang menjadi tempat orang berhimpun. Melakukan sesuatu seperti buang air kecil atau buang air besar yang mengganggu orang duduk situ dengan baunya, sehingga orang berbuat akan kena laknat. Disebabkan mengganggu keselesaan orang lain. Tempat publik. Faham tom? Setiap hamba itu akan berusaha untuk mendatangkan manfaat kepada hambanya Allah yang lain. Khairun nas anfa'uhum linnas. Hadza wa idza aqamta al-hadda ala zanin muhsanin aw sharibi khamrin aw qadhifin aw ghairihim wa anta muwakkalun bihi bi hukmi syar'i bi an kunta waliyan fala tasubbahu ولا تعجز عن حسن الظن أن يتوب الله عليه وأن يقيه عذاب القيامة بما ناله من الحد في الدنيا. Di dalam kamu menjalankan tugasan Allah di atas muka bumi ini, walaupun kamu sebagai seorang ketua ataupun pemimpin menghukum orang-orang yang bersalah, hukuman itu berdasarkan dengan apa yang Allah mahu. Kamu menghukum karena tujuan daripada hukuman itu menegakkan syariat dan juga mencegah kemungkaran atau jenayah berlaku. Itu tujuan adanya hukum-hukum hakam yang ada di dalam syariat. Tujuannya menegakkan perintah Allah. Yang kedua, mencegah jenayah merebak. Dengan adanya hukuman, kalau orang berbuat salah mencuri tak dihukum, makin banyak orang mencuri. Orang berzina tidak dihukum, makin banyak orang berzina. Faham dong? Maka katanya di sini, kalaupun kamu menghukum hukuman baik kepada orang yang berzina dengan zina muhsan,
Zina muhsan ini orang ada istri, ada suami, dia berzina dengan yang lain. Ada zina muhsan, hukumnya kena rejam. Atau orang minum arak, karena disebat. Atau orang yang qadhaf, karena juga disebat 80 kali. Orang minum arak disebat 80 kali. Orang berzina, kalau zinanya bukan muhsan, disebat 100 kali. Di dalam kamu menjalankan hukum ini adalah sebagai tanda kamu menjalankan hukum syariat. Pada masa yang sama, kamu tak ada hak untuk mencaci orang yang kamu hukum. Dia orang berzina, walaupun. Dia minum arak juga, walaupun. Dia telah gelincir qadhaf, menuduh orang lain sebagai anak zina contohnya. Walaupun. Tugas kamu bukan menghina, tugas kamu menjalankan hukum syarak. Sebaliknya justru yang kamu hukum itu, doakan supaya dia menjadi orang yang baik setelah dihukum, bertaubat kepada Allah. Siapa yang beri jaminan orang yang dihukum, khalas dia termasuk orang berbuat zina, sampai akhir hayatnya dia akan masuk neraka jahanam dan tak bertaubat kepada Allah. Siapa boleh jamin dia tak akan bertaubat? Tak ada. Dan siapa pula yang boleh jamin hari ini orang yang menghukum mungkin silap-silap esok dia tergelincir kepada perbuatan dosa besar. Penghujung tiada siapa yang dapat mengetahui kecuali Allah. Lihada ketika ada seorang minum arak namanya, ya Allah siapa itu namanya, Nuaiman atau siapa itu, di zaman Nabi SAW, maka dihukum. Beberapa waktu berlalu dia minum arak lagi, didatangkan lagi, dihukum sampai 3 kali. Maka dimaki oleh salah seorang sahabat. Laknat Allah untuk kamu. Berapa kali kamu sudah didatangkan untuk dihukum? Kata seorang sahabat. Kata Nabi, kamu jangan maki dia. Kamu jangan bantu syaitan dengan kamu maki kepada dia. Dia itu siapa? Yang minum arak tadi itu yang nak dihukum tuh. Walaupun melakukan minum arak, hak orang yang berdosa seperti itu dijatuhi hukuman, bukan dimaki. Katanya doakan kepada dia. Apa sebabnya Nabi mengatakan kamu jangan tolong syaitan dengan memaki kepada dia? Yakni kalau kamu maki kepada dia, dia makin terkesan dengan makian kamu. Nanti dia memberontak, dia makin menjauh daripada agama. Yang untung siapa? Syaitan. Hadza kalau minum arak pun tak boleh dimaki. Kalau terlepas komen, kalau terlepas cakap, kalau terlepas type, komen sikit, punya marah macam kesalahan yang besar. Faham tom? Sikapilah kepada orang yang bersalah. Itu ruang kebaikan yang kita boleh dapat daripada Allah dengan memaafkan dan mendoakan. Baginda Rasulullah didatangi oleh para sahabat, ya Rasulullah, doakan kepada golongan Bani Thaqif di Taif ini supaya dihancurkan oleh Allah. Kata Nabi, Allahumma hdi Thaqifan wa'tini bihim muslimin. Ya Allah, berikan hidayah kepada penduduk Thaqif di Taif. Datangkan kepada kami mereka dalam keadaan Islam. Sahabat minta doa kebinasaan, Nabi doa kebaikan. Faham dong? Hak orang bersalah dihukum kesalahannya, bukan dimaki. Qala sallallahu alaihi wasallam fi man rujima haddan laqad taba taubatan law gusimat baina ummatin lawasi'athum. وفي رواية إنه لا ينغمس في أنهار الجنة وقال على من تعدد حده من أجل الخمر عندما سبهم لا تلعنوا فإنه يحب الله ورسوله فأدركته المحبة بتحقيق التوبة جاء في رواية البخاري لا تكونوا عون الشيطان على أخيكم. Diceritakan beberapa orang di zaman Nabi SAW yang berzina namun dihukum rajam. Setelah berzina dihukum rajam. Kemudian orang ada bercakap,
Apa tengok tu macam mana dia teruk begini. Kata Nabi SAW, itu yang dihukum tadi sudah bertaubat kepada Allah. Pemberian Allah kepada dia yang diterima taubatnya kalau dibagikan kepada semua penduduk bumi akan cukup. Yang kamu duk maki kepada dia pasal apa? Sementara pemberian yang Allah bagi kalau dibagi kepada semua orang di dunia termasuk kepada kamu tu, yakni kepada yang mengumpat tadi, akan cukup. Maknanya pemberian yang besar diberikan oleh Allah kepada siapa? Kepada orang yang bertaubat karena berzina tadi itu. Kemudian kata dalam riwayat yang lain, orang yang duk kamu cakap itu sekarang sedang mandi di sungai-sungai syurga. Untuk apa kamu maki dia? Untuk apa kamu laknat dia? Ada apa kau perli dia? Yang kamu perli sedang menikmati di syurga sekarang. Walihada menyikapi kepada penjenayah, orang-orang melakukan kemungkaran, dicegah kemungkarannya, bukan dinodai kehormatannya. Dalam riwayat yang lain ketika ada orang kerap minum khamar, kemudian disebat sebagaimana diceritakan tadi, Nabi mengatakan kepada orang yang melaknat kepada lelaki tersebut, katanya, kamu jangan laknat dia karena dia adalah orang yang cinta Allah dan Rasulnya. Faya ayuhal abdu, kun ma'al abidi bima syara'a laka sayyid. Wahai seorang hamba, jadilah kamu hamba yang menjalankan apa yang disyariatkan oleh Tuhan. Waqtadi bil qudwah. Ikutlah kepada orang yang dilantik sebagai panutan, yaitu Nabi Muhammad SAW. Alladhi irtadahu laka sayyidukal wahidul ahad wasmul muqtadi wasmul muqtada Muhammad alladhi humidat khisaluhu wa sadaqat aqwaluhu wa azumat khilaluhu wa af'aluhu fahuwa qudwatun fi jami'il khisal wa uswatun fi jami'il ahwal lam yatabawwa fi kulli hal illa dhirwatal kamal. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Semoga Allah menganugerahkan kepada kita kesempurnaan menjadi hamba kepada Tuhan. Ikut apa yang Tuhan suruh, baik dalam perintahnya, dalam larangannya, dengan lisan kita, dengan perbuatan kita, bahkan dengan isi hati kita. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala beri kekuatan kepada kita untuk menjadikan Nabi Muhammad sebaik-baik insan diikuti oleh kita, dan bukan mengikut kepada hawa nafsu kita sendiri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim. Tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahum fiha salam. Wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. إلزم باب ربك واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتون لا يضر